Filem aksi terhebat karya pengarah Syafiq Yusof Sharif kini sudah meraih kutipan RM55 juta. Kutipan itu sekaligus membuktikan filem terbitan Scoop Productions dan Astro Shaw ini terus mendominasi pawagam-pawagam di seluruh negara. Berita gembira itu dimaklumkan menerusi hantaran terbaru di akaun Instagram Astro Shaw pada Sabtu, iaitu alhamdulillah, terima kasih semua, Sharif filem nombor 1 Malaysia 2024 dan telah mendapat kutipan sebanyak RM55 juta. Sokongan semua yang padu untuk filem Demam Sharif ini mampu pecahkan panggung, mana anda boleh terus saja untuk terus sokong filem ini. Jangan percaya polis yang tak makan nasuah. Sheriff, kini di bawah.